Right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita di Generasi Wise Fishing YouTube channel. Okey, hari ni geng, insya-Allah kita nak mancing ikan haruan, nak casting lagi. Tengoklah pagi ni ada hasil ke tak. Kalau ada strike nanti aku akan update guys. Okey, moga-moga ada hasil hari ni. Stay tune guys. Okay, assalamualaikum. Okay, first cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Tak geng. Oh, lucu. Strike geng. Alhamdulillah. Strike. Okay, strike pertama untuk hari ini. Alhamdulillah. Hari ni kita tapau geng. Okey, alhamdulillah geng. Dapat juga haruan. Saiz kasar juga. Mantap. Oh.
Try. Oi, padu deh. Alhamdulillah. Mantap, geng. Saiz-saiz sederhana. Ada juga dua kali strike. Mantap. Kita tapau.